الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو المقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر يا كريم ربي زدني علما وارزقني فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله Thumma alhamdulillah setinggi-tinggi kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala izin dan limpah kurniaannya dapat kita bersama-sama pada pagi menjelang tengah hari ini kita berada di page Facebook Media Masjid Al Mukminun. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala limpah ruahkan rahmat kasih sayangnya kepada kita. Siapa kita ini selagi mana ada takwa di dalam hatinya, semata-mata takutkan Allah subhanahu wa ta'ala lalu kita bernafas di atas muka bumi Allah ini tidak lain pagi tadi bersubuh dengan lillahi ta'ala ha, telah pun melaksanakan duha sekurang-kurangnya dua rakaat pun lillahi ta'ala yang telah bersadakah yang telah melakukan apa sahaja kebaikan hatta sekarang ini menggunakan sebahagian daripada 24 jam anugerah yang Allah berikan kalau yang sihat diuji Allah hatta dengan sedikit kesakitan masih lagi boleh berlife mencari kuliah-kuliah di alam maya untuk mengisi kekosongan masa kita meletakkan kebaikan-kebaikan dalam peluang-peluang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan sebab suatu hari nanti semua kita sudah kehilangan peluang masa ini sudah kehilangan peluang sempat ini sudah kehilangan peluang lapang ini maka saat kita diberi semua ini oleh Allah tahniah betulkan niat kita bersihkan hati kita semoga semua kita ini melakukan apa sahaja kebaikan di atas muka bumi Allah ini tidak ada kepentingan-kepentingan lain melainkan mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, kita harus berterima kasih juga kepada seluruh pengurusan Masjid Al-Mukminun yang telah pun menjemput kita untuk sama-sama meminjamkan ruang ini. Kita boleh like, kita klik butang share, sebar-sebarkan kerana Uh, seharusnya setiap sebulan sekali Ustazah berada bersama dengan Muslimat Masjid Al-Mu'minun Di setiap hari Kamis penghujung bulan Pada pukul 3 petang Tetapi Ustazah sekali lagi berterima kasih Kerana mereka telah memberi ruang kepada Ustazah Untuk menukar waktu ke jam 11 pagi pada hari ini Kerananya bertembung dengan jadual lain Untuk pukul 3 petang nanti Jadi Alhamdulillah di sini kita mengulang lagi kitab 50 tanda-tanda orang munafik. Tetapi bukan pelajaran yang sebelum ini pernah Ustazah kongsikan. Sebab di Masjid Al-Mu'minun, Muslimin Muslimat dirahmati Allah, kita sudah berada di penghujung kitab ini. Itulah pada hari ini kita berada pada bab yang ke-40. Dalam tempoh satu jam, insyaAllah kita selesaikan tiga topik daripada kitab ini. Yang pertama, membazir dalam memanfaatkan nikmat Allah. Tajuk yang ke-40 membazir dalam memanfaatkan nikmat Allah. Nauzubillah, okey. Yang ke-41 keluh kesah apabila ditimpa musibah. Keluh kesah apabila ditimpa musibah. Kita akhiri nanti pertemuan dengan ciri yang ke-42 itulah mengkhianat sesuatu amanah. Kerana apa muslimin muslimat dirahmati Allah Kitab yang santai tetapi sampai Inilah yang Ustazah suka gunakan kerana Boleh dibaca menjadi bahan bacaan seisi keluarga Dihadiahkan kepada seluruh kesayangan kita Orang boleh baca kerana mudah difaham Ayat Quran yang ringkas Hadis-hadis Nabi SAW InsyaAllah mudah difahami Ustazah sangat-sangat berterima kasih kepada penulis kitab ini kerana bila ustazah bawakan ke dalam masyarakat alhamdulillah tidak ada masalah pun untuk orang memahami tinggal lagi sukarnya untuk kita melaksanakan eh kenapa ustazah mengajar kitab 50 ciri-ciri orang munafik ni bukan nak kempen suruh jadi si munafik naudzubillah tetapi kita nak beritahu pada diri kita setelah kita menekuni 50 ciri ini betapa hinanya orang di sisi Allah pernah bersyahadah mengaku orang Islam tetapi muslimin muslimat dirahmati Allah bernatijah tempat yang paling azab yang paling dahsyat itulah jahanam neraka Allah nauzubillah apabila dia bercirikan munafik. Jadi apa tujuan kita belajar ini? Tajuk-tajuk yang Ustazah bacakan tadi untuk kita hindari. Jangan kita bersikap demikian. Dan berdoa sentiasa kepada Allah dalam kita mengiratkan, mencantumkan silaturahim. Mencari kawan-kawan kita. Menyeru juga apa yang Nabi SAW suruh kita berkawan dengan orang-orang yang soleh. Kita mana boleh nak sekian hati orang? kita mana nak tahu lagi-lagi kalau mula berkenalan siapa soleh siapa toleh siapa mukmin siapa munafik kita tak tahu jadi muslimin muslimat dirahmati Allah Semoga dengan faham ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala lindung dan hijab kita daripada si munafiqun. Sakitnya hidup ini apabila kita berdepan dengan orang-orang munafik. Maka kesakitan itu kita jangan bawa dia masuk menyusup ke dalam hati kita kerana kita nak hidup dengan iman, kita nak mati dengan iman, kita nak masuk ke dalam syurga bersama orang-orang yang beriman. Amin ya rabbal alamin. Terus pelajaran yang ke-40. Jemaah Masjid Al-Mu'minun khususnya tolong bukalah kitab ini pada muka surat 86. Baik. Tajuk pertama yakni ciri yang ke-40 pada muka surat ke-86. Siapakah ciri munafik? Itulah membazir dalam memanfaatkan nikmat Allah. Muslimin muslimat dirahmati Allah. Dalam menceritakan nikmat Allah terlalu luas. Terlalu luas. Ha, bila usaha nak sebut tentang nikmat Allah terlalu luas, memang bergetar suara. Siapa kita? Fabi ayala irubiku matukazibansia. Siapa kita untuk mendustakan nikmat Allah yang sampai pada kita? Tahun 2020 kita diuji dengan pandemik Covid-19 sungguh. Majoriti di kalangan kita semua terkesan merasa susah, susah usaha dalam keadaan ini tapi tolong syukuri kerana kita masih beroleh nikmat Allah. Apakah nikmat Allah? Kita tergolong mudah-mudahan di kalangan orang-orang beriman. Apakah nikmat Allah? Kita belum mati. Kita masih hidup sekarang ini. Kita masih bernyawa. Bernyawalah bernafaslah dengan setiap helaan nafas itu kita kembalikan segala-galanya kepada Allah. Jadi muslimin muslimat dirahmati Allah Apakah yang dimaksudkan ciri orang-orang munafik itu salah satunya adalah membazir dalam memanfaatkan nikmat Allah. Dalam perkara lain kita tahu sangat dah ha, banyak kali diucapkan orang pandai bahasa Arab atau tidak hafiz ataupun tidak alkan al-Quran tahu dah. Oh ada di sana Allah menyebutkan bahawa membazir ini adalah saudara-saudara syaitan. Kawan-kawan syaitan. Ha, jadi kita nak tengok di mana sikap ini ada ataupun tidak pada diri kita. Na'udzubillah kerana tujuan kita belajar lagi belajar lagi terasa jahilnya diri. Lagi belajar lagi mampu mengkoreksi diri. Hisab, muhasabah. Bukan untuk kita nilai orang lain Tuding jari Oh ciri 40 ni sikap jiranku lah. Ya ciri 41 ni sikap kakak iparku. Ah ha, ciri 42 ni sikap kawan pejabatku. Tak kita tanya diri kita masih punya ke sifat munafik ini lalu jika ya mintalah kekuatan daripada Allah untuk nyahkan sifat yang boleh menghumban ke dalam neraka Allah ini sentiasa wujud dalam hati kita kita nak menjadi manusia yang semakin baik semakin baik semakin baik supaya kita dimatikan Allah dalam kebaikan itu kita takut muslimin muslimat dirahmati Allah musuh yang paling nyata itulah iblis laknatullah sentiasa mengintai-mintai membisik-bisikkan dia tahu orang naik satu tangga daripada baik kepada lebih baik dia pun akan lebih berusaha untuk mendowngradekan kita menjadi manusia yang mendakwa Islam tetapi tidak lagi mukmin bahkan menjadi munafik nauzubillah baik Islam menyuruh umatnya hidup serba sederhana dalam segala aspek dan melarang membazir dalam menikmati segala kurniaan Allah muslimin muslimat dirahmati Allah sekali lagi ustazah Zai sebut jom kita teropong ke dalam hati kita selama 40 tahun hidup bagi orang macam sebahaya ustazah, selama 50 60 tahun hidup ibu-ibu ayah ayah saya, selama kita baru 20-an contoh anak-anak ha, remaja adik-adik ustazah kasihi menonton kita bersama-sama pada hari ini. Jom kita hisab ada tak selama ini kita telah membazir-bazir dalam menikmati kurniaan Allah. Kak mana membazirnya ustazah? Ha, tak payah kata uh, nasi di pinggan yang kita Masya Allah duk tamak haloba semua lauk kita yang terhidang tu kita nak rasa. Nak tambah lagi, nak tambah lagi, tambah lagi tak mengapa asalkan makan. Tapi ini mula-mula isi dalam pinggan kita dah terlalu banyak. Akhirnya kita berkongsi rezeki dengan tong sampah. Tak apalah usaha-usaha Murah kan. Berkongsi rezeki, berkongsi rezeki salah alamat buat apa? Allah Subhanahu Wa Ta'ala suruh kita kongsikan dengan asnaf dengan golongan-golongan yang memerlukan bukan kongsikan namanya pun sampah tempat sisa makanan kita buang bukan yang masih elok lagi kerana tamak halobanya kita itu dari segi makanan dari segi masa Allah sebutkan kita dalam al-Quran wal asr innal insana lafiyus Demi masa-masa yang sedang kita lalui ini, kita hidup sampai ke tarikh ini berapa banyak Allah telah anugerahkan masa Masa tu makhluk macam kita juga Allah yang ciptakan Allah bagi kepada kita macam mana kita berurusan dengan masa itu kata Allah semua manusia dalam kerugian Allah guna kalimah al-insan manusia manusia yang sering lupa ni semua Allah kata dalam kerugian kita bila baca ayat tu tak naklah masuk dalam kalangan orang-orang yang rugi ni az so, tadaburlah ayat tersebut illal ladzina amanu kecuali orang beriman tak rugi dia wa amilus salihat sentiasa beramal salih wa tawassau bil haqq wa bis sabr kita tahu oh semua manusia kalau dengan masa ni dalam kerugian kecuali siapa masya-Allah patutlah Allah Subhanahu wa taala lahirkan kita ke atas muka bumi Allah ni semata-mata untuk beribadah bukan nama ibadah tu solat lima waktu sahaja muslimin muslimat mana baki lagi kalau 24 jam untuk dihimpunkan 17 rakaat sehari semalam dalam lima waktu yang fardu tu tak sampai satu jam pun sebenarnya. Mana baki 23 jam lagi? Habis tu takkan nak solat saja Ustazah selama 24 jam. Yang lima waktu ni pun lutut kita macam nak tercabut dah. Ini kan lagi kita nak solat 24 jam. Bukan Allah suruh kita solat semata-mata maksud ibadah. Pergilah bekerja. Pergilah belajar. Bukan sekaranglah orang Selangor PKPB lagi kan. Muslimin-Muslimat dirahmati Allah. Maksudnya kita disuruh buat melata di atas muka bumi Allah tetapi di setiap helaan nafas kita itu berurusan dengan hablum minannas. berhubung sesama manusia kita masukkan ta'al al-khaliq yakni Allah ke dalam setiap urusan kita dengan makhluk. Cari muslimin muslimat. Amilus salihat. Kita beramal salih. Beramal soleh ni bukan hubungan kita dengan Allah saja kena percantikkan hubungan kita sesama manusia. Allah pandang bukan amalan zahir sahaja. Tetapi amalan batin. Hati kita ini. Jadi dalam hati kita ini sentiasa push. Hai hey mata, tengok yang baik-baik. Hai hey telinga, dengar yang baik-baik. Hai hey lisan, cakap yang baik-baik. Tak mampu cakap yang baik, diamlah wahai lisan. Hai hey tangan, ambillah yang hak. Walau sekarang ni kita susah, jangan main sapu je. Nak tak kerja, kau kena buang kerja kan? Ha, tapi kau buat kerja dengan aku, komisen komisen tinggi ni. Uh, tapi kena buat benda yang uh, jangan nak tunjuk Ustaz Ustazah sangat. Uh, Muslimin Muslimat contoh. Ustaz Ustazah pun berapa ramai kehilangan kerja. Eh, Tetapi Allah nak test ni bukan di kalangan orang biasa-biasa sahaja. Bukan kata, Allah Ustaz Ustazah tak apalah. Iman tebal tak Muslimin Muslimat. Dan minta maaf saya bukan menafikan juga. Uh, golongan Ustaz Ustazah tidak. Muslimin maksudnya Allah ciptakan syurga untuk siapa? Untuk semua kita. Dok level mana pun kita cantik hodoh kaya miskin ustaz ustazah ataupun bukan muslimin muslimat bahkan Allah ciptakan neraka itu bukan sengaja Allah nak campak ke dalamnya tapi kita yang memilih nak syurga hari ni kita buat keputusan nak neraka nak uzubillah, hari ni kita buat keputusan kerana Allah dah anugerahkan kita akal kita bukan bagi kuliah live ni kepada orang yang tak punya akal minta maaf ustazah sebut semua kita adalah golongan yang berakal dan kita dicampakkan iman oleh Allah saya yakin percaya kalau tak ada iman tak ada ya nak tengok ruang-ruang macam ni muslimin muslimat kita bernafas pagi subuh tadi dengan alhamdulillah engkau hidupkan aku ya Allah So dalam kehidupan ini muslimin muslimat syukuri jangan berlaku hok tadi makanan, hok masa, hok kesihatan yang Allah bagi ni Siapa suruh kerajaan buat PKPB? Jadi saya guling-guling je lah atas kastil. Waktu pukul 11 pagi ni tak bangun tidur lagi. Allahuakbar Akbar. Sehat tapi duduk saja. Tak ada kerja nak buat. Carilah kerja. Kerja bukan mesti kita kena keluar rumah. Dalam rumah saja berapa banyak kerja. Berbulan-bulan dah kita di PKP kan oleh Allah tapi masih lagi tidak memanfaatkan masa. Eh, kita pun kata tak apalah nanti-nantilah boleh buat nak kemas rumah bahagian mana-mana stop yang dah berkurun tak kemas tu tak tahu apa yang beranak kat dalam tu kita nantilah tunggu PKP satu lagi oh patutlah tak berakhir lagi PKP ni doa orang-orang yang malas rupanya tunggulah nanti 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 tunggu sampai bila Muslimin muslimat kita telah berada di penghujung tahun 2020. Kita dibeginikan oleh Allah kita masih membazir-bazir nikmat yang Allah beri kepada kita. Allahu Rabbi. Manusia jenis apa kita ni? Minta maaf ustazah bercakap kepada diri ustazah sendiri. Ayuh kita sama-sama gunakan akal untuk kita berfikir. Allahu Rabbi. Muslimin muslimat dirahmati Allah. Kita tengok segala harta dimiliki ah ha, itu orang yang mempunyai harta Awal tahun 2020 masih ramai usaha-usaha yang berharta. Oh, sekarang ni dah November ni dah tak ramai orang berharta. Eh kenapa pula? Dah habis dah segala simpanan. Oh, yang mana bos-bos kepada syarikat-syarikat besar dah mula mengeluh. Muslimin-muslimat semoga digantikan dengan yang lebih baik segala pengorbanan mereka kerana kasihan dengan staff mereka yang tak ada bisnes. Tapi Ustazah, kita kenalah juga pastikan anak-anak kita, anak buah kita semuanya ada makanan di atas meja. Itu kan pesanan Perdana Menteri kita ha, macam tu, Muslimin Muslimat. Allah yang ada cawangan seluruh Malaysia tutup belaka dah. Tinggal HQ satu dekat KL ni Ustazah, tolong bantu dengan doa. Ya, sama-sama kita saling mendoakan semua kita dalam susah. Jadi Muslimin Muslimat dirahmati Allah. Ingat tak kita saat diuji Allah demikian, apa yang kita lakukan saat kita beroleh nikmat dulu? Kita gunakan ke jalan Allah tak? Muslimin muslimat dirahmati Allah. Hari ini kita baru berkurung di dalam rumah. Belum kita dikurung di alam barzakh. Maksud kita masih hidup. Maka gunakan oh nikmat masa, oh nikmat sihat ke jalan-jalan Allah. Jangan lagi kita membazir akan nikmat-nikmat yang Allah beri. Akan tiba masanya sekarang ini kita sehat satu hari mungkin kita sakit. Ada masanya muslimin-muslimat dirahmati Allah. Kita punya banyak masa dalam PKP ini. Satu hari nanti mungkin kita sudah tak cukup masa nak berbuat apa pun. Saat bila Israel datang menyampaikan datang dah ajalmu. Minta cepat satu saat tak boleh. Minta lambat satu saat tak boleh. Tunggulah semua orang yang nak dicabut ajal ni Dicabut nyawa ni muslimin-muslimat Minta tunggulah sekejap aku tak buat persiapan lagi ni Allah ketika kita mendengar Ustazah buka-buka TV muslimin-muslimat Itali ke Amerika Kematian telah lebih 50,000 ribu nyawa Kita dengar Allahu Akbar Lama dah tak dengar berita luar negara Kematian sudah lebih 50,000 ribu orang Kita sungguh berdoa sentiasa tapi kalau perkara ini muslimin muslimat dirahmati Allah, kita terpaksa depani muslimin muslimat sampai bila lagi kita nak bertangguh? Sampai bila lagi kita nak kata tunggulah ya Allah aku tak buat persiapan. Bukankah ini adalah masa yang terbaik untuk kita mendekat kepada Allah? Ustazah merayu dengan sangat untuk mendekat kepada Allah. Kalau dulu amalan kita khatam Quran itu setahun sekali kita pulun habis-habisan ketika Ramadan sahaja. Eh, sebab apa ketika Ramadan sahaja sebab diprogramkan tadarus al-Quran sepanjang bulan Ramadan. Tetapi siapa kita setiap hari oh tak baca Quran. Tunggu malam Jumaat baca surah Yasin. Hari-hari tu kita tak baca Quran ke? Yang Ustazah kempen hari-hari jangan ada hari tanpa Al-Quran. Yes, Ustazah saya dah menyahut kempen Ustazah tu. Tiap-tiap hari baca Quran. Ha, berapa muka surat baca Macam Ustazah katalah Setengah muka pun cukup Asalkan istiqamah Okey setengah muka Itu bila amalan setengah muka tu 5 tahun lepas sejak saya kenal dengan Ustazah Muslimin muslimat Kita bukan bercerita tentang 5 tahun lepas Kita bercerita daripada tarikh 18 hari bulan 3 Kita dah lebih 250 hari ber-PKP Takkanlah setengah muka lagi setiap hari Masya Allah kalau kita tekuni setiap lepas solat fardu Kita baca empat muka surat depan dan belakang Maknanya dua helai Muslimin muslimat dirahmati Allah Empat muka surat darabkan dengan lima waktu solat Setiap lepas solat kan tak boleh ke sana ke sini Tak ada kerja Muslimin muslimat dirahmati Allah Kita boleh guling-guling baca whatsapp tengok facebook Tapi setiap lepas solat kita tak boleh istiqamah dua helai Ia ni empat muka surat Darabkan dengan lima waktu solat. Setiap hari kita akan khatam. Muslimin, muslimat dirahmati Allah. Kita akan baca satu juzuk Al-Quran sebulan. Kita tak payah kiralah bulan tiga. Mungkin bulan empat sekali khatam. Tempoh hari. Bulan lima sekali khatam. Bulan enam sekali khatam. Bulan tujuh sekali khatam. Beriring pula dengan tadabur Quran Tengok depan TV satu jam Pilih sama ada 12 hingga 1 5 hingga 6 10 atau 11 malam Besok pagi 6 hingga 7 Untuk apa? Tadabur Quran bersama My Quran Time Tapi kita buat de saja Kita tak ambil peluang tu Masya Allah kita beralasan Sampailah sekarang Masih lagi menekuni setengah muka surah Al-Quran Yes, Okey. tak ada masalah Janji baca tapi tak malu ke kita dengan Allah? Setengah muka itu jugalah muslimin-muslimat dirahmati Allah. Tolong jangan sekali-kali nikmat yang Allah beri ni Allah rentap saat bila Allah rentap. Tunggulah ya Allah aku tak buat banyak lagi persiapan ni tak ada dah. Fa iza jaa ajaluhum la yastaqiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Muslimin muslimat kita tak boleh minta tangguh satu saat tak boleh down sangat saya ni usaha sehari kalau macam ni baik mati je pandemik covid-19 ni baik saya mati je boleh ke kita minta mati ha, cepatkanlah dah halang-halang saya ni dah tua dah nak mati ni mati sekarang je lah senang usaha sehari tak boleh juga muslimin muslimat Allah takkan cepatkan walau satu saat Allah takkan perlambat walau satu saat kat mana kita Tolong dalam mendengar ilmu, kita bukan sibuk dengan orang lain tapi sibuklah dengan diri kita sendiri. Muslimin muslimat dirahmati Allah. Tengok kata Allah dalam surah Al-Isra ayat 26. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تبذر Dia bagi ayat pendek-pendek dalam buku ni. Ha, kan? Terjemahan dia sentap muslimin muslimat. Dan janganlah kamu membazirkan hartamu secara boros. Tak, oh, saya tak boros ustazah. Ha, kan? Kalau kita pandang dalam terjemahan ayat ini harta sahaja ke? Di sisi Allah, muslimin-muslimat dirahmati Allah, peluang-peluang harta, peluang-peluang rezeki, bukan dipandang rezeki itu hanya RM. Kesiannya, kita manusia yang faham rezeki Allah tu RM. So, bila dibuang kerja, tak ada gaji, dia rasa macam dah mati segala. Isteri pula tak menyokong. Masya Allah, bang kita nak makan apa ni? Kemarin dua hari saya bercerita tentang Masya Allah, waliullah bernama Hatim Al-Asam. Allahu Rabbi hanya dengan takwa, takutkan Allah. Buat yang Allah suka, rebut keredaan Allah. Sumber rezekinya datang. Dia yang bermusafir menunaikan ibadah haji, datang dalam keadaan yang tidak disangka-sangka. Keluarga dan anak yang ramai ditinggalkan di rumah, dalam keadaan tak cukup nafkahnya ketika itu. Tapi tawakal tinggi takwanya kepada Allah, Allah datangkan rezeki dari sumber yang tidak disangka-sangka. Kita terasa bos kita tu dah macam Tuhan sangat dah. Pekerjaan kita selama ini dah macam Tuhan sangat dah. Maka bila kita diuji dengan begini, kita nampak habis putus rezekilah. Kesiannya muslimin-muslimat. Ayuh kita fahami agama sungguh-sungguh nikmat kita dapat hidup atas dunia ini adalah rezeki yang sangat besar dari Allah. Kita masih boleh bernafas ini rezeki yang sangat besar dari Allah. Ustazah mendoakan yang diberhentikan kerja yang terpaksa muslimin muslimat dah berpisah dengan pekerjaan yang selama 20 tahun, 30 tahun. Pandemik Covid-19 ini ujian yang sangat besar. Ustazah doakan masya-Allah gunakan peluang ini untuk makin dekat dengan Allah akan didatangkan rezeki luar biasa. Isteri suami yang menenangkan hati. Tak jadi macam sebahagian orang kenapa lagi Covid-19 lagi sepatutnya kita berpimpin tangan. Just stay at home duduk di rumah beribadah kepada Allah, lagi berantakan. Ya, rupa-rupanya masya-Allah daripada muslimin muslimat, sahabat-sahabat usaha-usaha. dalam pelbagai bidang lagi ramai yang stres macam orang sakit jiwa ni lagi ramai pecahan keluarga berpisah bercerai berai dalam keadaan ini kita sedih seharusnya orang beriman itu dicubit peha kiri terasa di peha kanan begitulah sebaliknya jadi muslimin muslimat ayuh saling mendoakan eh mungkin kita tak kenal kita tak tanya pun orang sebelah okey ke tak okey eh tapi apa yang kita boleh sembangkan dalam musim ini jangan isu-isu yang sensitif sangat Ha, paling kurang macam mana cara untuk kita korek, untuk kita tanya. Eh, dalam keadaan dia status ibu tunggal, anak-anaknya masih ada makanan tak di rumah, masih okey ke tidak, muslimin muslimat dirahmati Allah. Eh, apa sumbangan kita ke dalam masyarakat. So, persiapkan diri kita. Jangan terlibat dengan golongan yang membazir kerana harta Allah SWT. Yang yakni nikmat yang Allah berikan kepada kita ini terlalu luas. Jom usaha sungguh-sungguh untuk mencari. Si pencari rezeki jangan pernah meninggalkan si pemberi rezeki. Eh, kalau pun muslimin muslimat kita rasa syarikat kita selama ni lubuk rezeki tiba-tiba terpaksa ditutup. Bukan itu Tuhan, Tuhannya tetap Allah. Jadi minta kepada Allah ya Razzaq. Bukan dapat duit setiap bulan masuk dalam akaun berapa ribu macam biasanya Tetapi Allah beri rezeki sehat ini manfaatkan Allah beri rezeki masa lapang ini manfaatkan Jangan gunakan untuk membazir-bazir okay? Seterusnya, muslimin-muslimat Orang-orang yang boros dalam membelanjakan harta dengan sia-sia Adalah tergolong orang-orang munafik dan golongan syaitan ani pengikut kepada kitab ini khususnya jemaah muslimat ibu-ibu yang saya kasihi yang saya rindui bahkan di Masjid Al-Mukminun Subang subhanallah takkan bila untuk kita bertemu bertentang mata lagi MasyaAllah. kata Allah lagi dalam surah Al-Isra ayat 27 a'udzubillahi minasyaitonir rajim innal mubazzirina kanu ikhwanasyayatin wa kana shayatan li kafura sesungguhnya orang-orang yang suka membazir itu adalah saudara-saudara syaitan Allah Allah muslimin muslimat seluruh umat Islam yang bersyahadah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad rasulullah kita ni bersaudara tak lahir dari rahim yang sama tidak berjiran, bukan adik-beradik, kan? Bukan sepupu, sepapat, mak penakan, anak-anak buah, bukan. Tapi kita ni bersaudara. Disuruh oleh Rasulullah, cantumkan silaturahim, berhati-hati, wahai kalian yang ada. Putuskan silaturahim di kalangan sesiapa sahaja. La yadakulul jannah. Tak akan masuk syurga orang yang putuskan silaturahim. Kitab ni dulu pernah kita tekuni dalam bab itu sahaja. Sekarang muslimin muslimat dirahmati Allah Kita nak disuruh oleh Islam bersaudara dengan siapa sahaja yang bernama sesama kita ni manusia Saya dah malas dah nak kawan dengan manusia ustazah Baik saya kawan dengan jin dan syaitan saja tiba-tiba pula Muslimin muslimat dirahmati Allah Kita mendakwa kadang-kadang sebahagian kita Oh saya tak pernah berkawan dengan jin iblis ni ustazah tak pernah tapi sikapnya suka membazir-bazir orang yang membazir-bazir itu automatically ada cop mohor di dahinya. Apakah itu? Masya Allah, mubazirin. Golongan orang-orang yang suka membazir. Dia itulah nanti yang dicari mudah oleh syaitan. Kerana apa? Muslimin Muslimat sebab Allah yang kata orang membazir ini adalah saudara syaitan dan syaitan adalah sangat engkar kepada Tuhannya. Kita bila dalam bersahabat, berkawan, berapa ramai orang datang kepada Ustazah. Alhamdulillah Ustazah sejak saya kawan dengan orang yang rajin dengan majlis ilmu, saya pun suka dengan majlis ilmu. Alhamdulillah Ustazah sejak saya berkawan dengan orang yang melabuhkan tudungnya, menutupi dadanya, saya pun rasa malu nak berjalan dengan tudung yang pendek. Saya pun belajar labuhkan tudung saya. Macam tu kan muslimin-muslimat. Kita ni dipandang dengan siapa kita berkawan. Ha, jadi kalau Allah kata muslimin muslimat wa kana syaitanu lirabbihi kafura dan syaitan itu adalah sangat ingkar kepada tuhannya ha dengan sikap kita yang suka membazir nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita lalu Allah sendiri yang mempersaudarakan orang-orang mubazir ini dengan syaitan jadi perangai syaitan tadi engkar kepada Tuhan. So tak heranlah muslimin muslimat kenapa ya kita berdoa macam terhijab. Kenapa ya kita tak rasa tenang walaupun kita dah solat. Cek ada tak sikap suka membazir. Kerana muslimin muslimat membazir ni kita dah bersedara dengan syaitan. Syaitan ni dia berkawan ke dengan Allah. Setelah dikeluarkan daripada syurga. Allah Subhanahu Wa Taala sangat murka, sangat marah kepada golongan iblis ni. Eh? Ha? Jadi kalau kita buat satu saja daripada sikap sang iblis, kamu sebenarnya telah menempatkan dirimu bersama-sama iblis yang dilaknat oleh Allah. Ha, jadi kita cek, oh patutlah ya Ustaz Ustazah selalu sebut bila kami bila ustazah menyebutkan muslimin muslimat membacakan ayat-ayat macam ni jujur ustazah sendiri rasa macam ya rab baru kita nampak kat mana ya patutlah rasa macam susah je hidup ni kenapa ya rasa macam cuba itu tak jadi buat ni tak jadi kenapa ya lepas satu di, lepas jatuh ditimpa tangga Dah tangga timpa rasa shilling pula timpa langit pula hempap kita kenapa ya ustazah tak ada ketenangan langsung check apa antaranya nikmat Allah yang begini luas kita bazir-bazirkan kita sedang bersaudara dengan syaitan. Jadi marilah saudara-saudara yang ustazah kasihi sekalian, ustazah sedang menasihati diri ustazah sendiri dalam pandemik Covid-19 ini bukankah kebanyakan kita sudah mula mengatur. Ha? Kita mengajar anak-anak kita dulu mama boleh masuk boleh masak sampai 4 5 lauk sekali makan. Ha, dalam ni kita buat satu sayur satu ikan sudahlah ha, kalau besok ayam dengan sayur sudahlah kenapa ibu kalau dulu ada ayam ada sotong ada ikan oh tak cukup dengan tu tambah lagi macam-macam muslimin muslimat kita belajar asalkan habis kita kehidupan sekarang ni Ibu-ibu yang -ibu dirahmati Allah Minta maaf Ustazah usik sikit eh Sebab Ustazah terkenang Dengan almarhumah ibu Ustazah Masya Allah kan Zaman itu Hatta kalau mak Ustazah hidup lagi Sekarang ni pun tak pandai Nak telefon grab food Panda food semua tak pandai Eh muslimin-muslimat Tapi undang-undang dalam rumah tu Selagi dalam rumah ada makanan Tolong jangan dapatkan makanan kat luar Melalui pembelian Kedekut ke mak Ustazah muslimin-muslimat tapi natijah pelajaran hari ni yang ada pada kita, muslimin muslimat, selagi ada makanan kat rumah tu, kenapa kita nak membazir-bazir? Kenapa kita tak berjaya mendidik Allah Ustazah anak-anak zaman sekarang bukan boleh dibegitukan? Sebab muslimin muslimat kadang-kadang kita yang belajar demikian. makan Kita yang mengajar demikian. Makanan masih ada muslimin muslimat dirahmati Allah. Kita pula Kadang-kadang okey rezeki sampai Ustazah sendirilah Masya Allah Dapat jiran-jiran yang baik Subhanallah Rezeki sampai kadang-kadang Ya Allah ini ada itu ada Kalau Ramadan tu kadang-kadang penuh meja Duduk berdua je nak makan Jadi kita sebut Tuhan aku sayang ni Yang mangkuk mie kari ni sedap nampak lazat ni Allah bihun goreng ni sedap pula ni Allah yang ni semua sedap ha, Nanti bincang suami bang Yang mana satu kita nak makan sungguh-sungguh ni tak, rasanya kalau masuk semua akhirnya kita kongsi dengan tong sampah ni. Muslimin, muslimat, saat itulah sebenarnya kita sedang belajar berperang dengan nafsu kita sendiri. Oh ni kita kena kita nanti pergi surau, tarawih, ada lagi pula moreh, balik masuk peti ais, besok kita nak panaskan ke? Memang tak lah kan? Muslimin sahur nak makan mie kari pula, sahur nak makan laksa, mustahil lah kan muslimin, muslimat. Jadi yang mana kita rasa kita memang takkan makan, masuk dalam peti ais pun kita akan akhirnya letak dalam tong sampah. Jadi dalam keadaan nak menangis eh, ni sebenarnya. Eh, sedih ni. Eh, rasa macam tamak haloba kalau dengar cakap syaitan ni memang letak atas meja segala. Tapi terpaksa ni terpaksa. Kita berlawan dengan nafsu kita sendiri. Telepon adik-beradik yang dekat. Eh, telefon jiran tetangga, Kak, saya masih bang hari ni buka apa. Tak sempat usaha-usaha balik kerja lambat, tak ada apa. Ah, suruh anak datang sini sekejap, Kak. Saya tak sempat nak pergi, minta maaf. Ha, ah, ni ada benda nak kongsi. Subhanallah indahnya muslimin muslimat bila kita berlawan hawa nafsu bang okey yang ni kita hadiah dekat jiran sebelah yang ni kita sedekah dekat adik-beradik kita eh bukan kita je dapat pahala orang yang menghadiahkan dekat kita pun dapat pahala sama ah ha, tong sampah kata tapi kita ni hmm ingat nak bagi kat aku ni kata tong sampah maksudnya muslimin muslimat dirahmati Allah kalau ikutkan nafsu semua kita nak rasa kan jadi kita sedang dilatih oleh Allah dengan rezeki yang demikian sebenarnya macam mana kita nak tarbiah ahli rumah kita? Ibu dah masak dah tu, kenapalah order tu lagi, order ni lagi, berhati-hati. Ustazah risau dalam pandemik ini muslimin-muslimat, ternyata kita makin membazir. Samalah macam NGO apa sahaja kan yang nak menghadiahkan kita. Frontliners kita sangat layak dibantu. Siapa sahaja jiran tetangga, silakan. Tapi smart, bijaklah sikit muslimin-muslimat. Dan yang nak menerima pun merasa malulah dengan Allah baru kemarin orang datang hantar 10 kampit beras, 10 papan telur contoh kan. Datang pula lagi uh, bantuan lain. Uh, kak, tempat ni dah dapat beras ke belum? Tak ada siapa tolong padahal 10 kampit kat dalam. Siap boleh jual lagi. Kita tak terfikir. Uh, tak payahlah rumah saya ni minta maaf baru 2 hari lepas ada orang hantar dah. Kalau bagi juga ni saya tak tahu sampai berabuk kot nanti. Eh muslimin muslimat saya tak termakan kot nanti. Boleh tak uh, tolong sampaikan dekat rumah sekian-sekian? Rasanya kemarin dia tak dapat tu bantuan. Mulianya hati, MasyaAllah. Ini pantang dapat benda free je bawa masuk dalam rumah. Tak apalah. Benda free kot Zaza, bukannya bayar. Benda free pun Usazah Tapi yang free itu kita sedang membazir nikmat Allah Kerana kita buang dalam tong sampah Ini Usazah kaitkan tajuk membazir dalam memanfaatkan nikmat Allah ini Muslimin-muslimat Kita tak sedar kita nampak orang lain membazir Tapi kadang-kadang kita yang mengajarkan Allahu Rabbi Muslimin Muslimat dirahmati Allah kan Sebab itulah Ustazah sebut kadang-kadang Apa yang kita buat ini kita selalu tak sedar Sampailah kita mendapat, mendengar Apa yang disukai oleh Allah dan Rasulullah Kita sedang menjentik hati kita sendiri Sampai bila nak berubah ni Sampai bila nak membazir-bazir ni masih ada makanan, na'udzubillah, cubalah tengok negara lain yang sedang dalam COVID-19, dia tambah lagi berapa tahun dah dalam suasana perang, dalam suasana kebuluran. Allahu Rabbi muslimin muslimat, kita baru diuji Allah demikian, kita sudah tidak mampu. Maka jangan berkawan bersaudara dengan syaitan, buang jauh-jauh sikap suka membazir ini. Kerana apa? Kerana rupa-rupanya nikmat-nikmat lain yang tertangguh, sukarnya nak dapat tenang dalam hidup sikap kita yang berkawan bersaudara dengan syaitan itu itulah suka membazir. Nauzubillah. Baik. Yang ke-41. Ha kan okay. so, saya dah janji untuk beri tiga ciri pada hari ini. Tajuk ke-41 keluh kesah apabila ditimpa musibah ah ha, ni kitab ini ada 50 ciri ha, bagi orang-orang baru yang join muslimin muslimat kitab ni santai tapi sampai ada 50 ciri masjid al muminun kesayangan-kesayangan ustazah setiap hari kamis pukul 3 petang hujung bulan ha, dah belajar sampai hari ni tajuk 41 saya uh, ahlan wa lah kepada yang lain salam ukhuwah fillah ha, kerana apa muslimin muslimat terbuka live ini kita tengok wah bab ke 41 dah kadang-kadang Allah menjentik eh, memasukkan cahaya-cahaya hidayah ke dalam hati kita dengan cara terklik butang ini. Ya, macam itulah. Okay. jadi, tajuk keluh kesah apabila ditimpa musibah. Setiap orang, kata kitab ini. Saya dah tolong bacakan saja. Setiap orang tidak terlepas daripada mengalami musibah yang ditakdirkan Allah. Setiap orang. Jangan pernah kata Muslimin Muslimat dirahmati Allah, kan saya ni Usazah dalam hidup tak pernah ditimpa ujian. Hati-hati. Alhamdulillah Usazah Bila kita sembang, kak okey ke? Semua okey ke? Alhamdulillah, alhamdulillah. Tak salah orang bersyukur. Alhamdulillah. Tapi rupa-rupanya ada banyak orang tersilap Muslimin Muslimat. Allahu Akbar. Saya sebut ni perkara ni. Oh, alhamdulillah ni lambang orang bersyukur. Tapi berapa ramai ber Alhamdulillah hanya di lisan. Eh minta maaf bahasa ni kasar tapi ustazah nak beri faham muslimin muslimat semoga Allah pilih kita sebagai hamba yang disayang Allah. Kata Rasulullah salah satu cara Allah menunjukkan sayangnya kepada kita Allah beri faham. Kita dok belajar ni Allah beri faham sebab ada ramai orang belajar tapi Allah tak pilih pun untuk faham. Dengan faham ini kita mampu tolak diri kita untuk beramal. Apa dia muslimin muslimat dirahmati Allah kan? Orang yang macam mana nak sebut ya bermaksiat uh, minta maaf mudah nak sebut minum arak lepas minum arak tu pun alhamdulillah kenyang kan terima kasih ya Allah rezeki yang kau hantarkan layak tak bersyukur dengan cara demikian eh? Ha? Dapat anugerah sekian-sekian. Terima kasih kalau tak ada penyokong-penyokong saya. Tapi pakaian masih bermaksiat kepada Allah. Muslimin-Muslimat. Dia berterima kasih dengan cara yang salah kalau kita mendatangi bos kita muslimin muslimat dirahmati Allah dengan melakukan perkara yang bos tak suka. Ah ha, kan muslimin muslimat dirahmati Allah. Agak-agaknya bos kita tu pandang kita dengan sebelah mata ke dengan dua mata ke ataupun dengan masya-Allah tak cukup dua tapak tangan stadium Bukit Janil aku tadahkan kata bos. Sebab apa? Sebab muslimin muslimat dirahmati Allah tu anak buah dia yang dok buat semua benda yang dia perintah yang dia suruh. Ini bukan bicara tentang bos majikan kita. Ini bicara tentang pencipta kita. Allah Subhanahu Wa Ta'ala muslimin muslimat dirahmati Allah hanya nak tengok kita ini buat tak apa tujuan Allah cipta kita, yakni beribadah. Ya alhamdulillah bersyukur pada Allah, tunjukkanlah kehambaan kita. Tunduk patuh tak kita dengan Allah. Eh, oh maknanya ustazah nak marahlah orang yang menyebut alhamdulillah tapi masih bermaksiat lebih baik disebut alhamdulillah daripada disebut perkara yang merepek repek yang lagi perkataan-perkataan keji. Eh muslimin muslimat, lebih baik disebut kalimah alhamdulillah. Tetapi maksudnya itu bukan tanda orang bersyukur. Bersyukurnya bukan pada lisan, bersyukur ni masukkan ke dalam hati kita ni makin dengan nikmat anugerah itu kita makin dekat dengan Allah. Kalau dengan anugerah itu kita makin jauh dengan Allah, muslimin muslimat, Itulah namanya musibah. Bukan nikmat. Ujian ini berbentuk nikmat, ujian juga berbentuk musibah. Saya tak pernah ada ujian, misalnya anak saya okey, isteri suami saya okey, wah pekerjaan saya walaupun dalam COVID-19 ni okey-okey saja, misalnya semua okey. Tapi dalam keadaan dia mendakwa okey, dia yang tak okey. Oh, uh, muslimin muslimah, duit makin banyak, harta makin banyak. Tapi zakatnya tak buat-buat lagi, sedekahnya yang begitu-begitu saja. Eh, bersedekah rezeki Allah masuk makin banyak berganda. Tapi bersedekah memilih yang paling sedikit juga. Kan? Zakat daripada 10 tahun dulu sampai sekarang kadarnya sama. Oh, saya tiap tahun memang bagi 2500 usazah untuk duit uh, pendapatan saya. Uh, untuk duit perniagaan saya contoh. Eh, tetapi perniagaan mencanak naik. Duit simpanan pun makin banyak Tak dikeluarkan, tak dibelanjakan Allah tak suruh kita keluarkan, belanjakan semua Allah minta sebahagian Tapi sebahagian tu ada kadarnya Maksud tahunan Selama 10 tahun ini kita dapat Setahun 10,000 RM Tiba-tiba tahun 2020 ni Kita dapat 100,000 RM Kita tetap bayar zakat 2,500 juga setahun Kenapa tidak ada gandaan Sedangkan rezeki Allah itu berganda Faham tak maksud saya? Sebab itu muslimin muslimat kita tersilap. Kita dok rasa macam musibah tu bentuk yang mendatangkan kita dengan kesusahan, kecelakaan. Tetapi sebenarnya kita juga sedang dalam musibah apabila Allah beri luasnya nikmat tetapi kita tak gunakan ke jalan Allah. Bahkan itulah yang jauh lebih hina di sisi Allah. Oh dulu masa kuli boleh pergi solat fardu di masjid lima waktu sehari semalam. Sekarang dah jadi bos muslimin muslimat. Kita faham, mungkin dia tak sempat pergi masjid tiap lima waktu sehari semalam. Tapi bagaimana dia wujudkan suasana jemaah dalam pejabat dia? Ha, macam mana dia menjadi pemimpin contoh yang terbaik daripada staf tak solat, jadi solat. Daripada tak ada suasana jemaah, oh, saya malas dah usaha saya nak pasal-paksa bab solat ni. Tapi kalau dia buat undang-undang kat situ, muslimin-muslimat sebab dia ada kuasa. Biar orang buat dalam keadaan tak ikhlas. Bab solat fardu ni bukan nak tanya hang ikhlas tak. Bab tutup aurat ni, kamu ikhlas tak nak tutup aurat. Tak ikhlas lah bos, tak ikhlas tak yah buat. Tak masuk syurga pun kalau awak buat. Soh, Tapi benda wajib, kita bukan tanya ikhlas tak ikhlas. Start je buat. Start, start, start. Bila dah start, Allah tahulah nak mengaturkan bagaimana nak datangkan ikhlas hasil daripada istiqamah yang kita tak pernah berhenti. okey Okay? Kitab ini menyebutkan setiap orang tidak terlepas daripada mengalami musibah yang ditakdirkan Allah yang hanya untuk menguji keimanan kepada Allah tu Allah berikan musibah bukan saja saja Allah berikan musibah muslimin muslimat untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah itu hadiah daripada Allah tu ujian ni hadiah daripada Allah masya Allah muslimin muslimat kok kita dapat hadiah kadang-kadang kan lah Ustazah orang tu bagi hari tu saya campak je tak mana-mana dah -mana, saya letak. Kenapa kak dia bagi tahu saya tu dia balik daripada Habib Jewel tu hadiahkan dekat akak tu. Mahal tu. Eh biar betul Ustazah. Mana dah saya letak? Saya ingatkan kan dia beli dekat Maidin je Ustazah sebab dia bubuh dalam plastik Maidin. Masya Allah kita ni sombong tak sudah. Kita nampak macam hadiah tu tidak berbalut cantik. Kita duduk rasa dalam tu pun tak cantik juga. Kita ketepikan. Sampailah sahabat ni datang. Ih, dia bawa aku beli hadiah hang hari tu. Kan? Beli benda mahal tu sajalah. Eh, dia isi dalam plastik yang tak elok. Barulah kalut muslimin-muslimat nak cari. Mana aku letak hadiah dulu tu. Ingatkan benda murah je. Sedangkan Allah walaupun dalam bentuk musibah dihantarkan kepada kita. Itu juga bernama ujian tanda sayangnya Allah kepada kita. Tapi muslimin muslimat kita berkeluh kesah. Kenapa aku ya Allah? Kenapa aku ya Allah? Kenapa aku ya Allah? Kita tak faham bahawa musibah-musibah yang sampai kepada kita, kesusahan yang kita rasai dalam COVID-19 ini muslimin muslimat hadiah daripada Allah. Allah nak test kita bagaimana kita mendepani semua ini. Oleh itu, setiap muslim yang beriman kepada Allah tidak seharusnya merasakan keluh kesah apabila mendapat suatu musibah. Okey? Atau melihat bahaya yang ditentukan oleh Allah. Kerana ia tergolong orang-orang munafik yang tidak bersyukur kepada Allah. Dapat je musibah, muslimin muslimat dirahmati Allah, dia tak reti nak bersabar. Yang retinya berkeluh kesah. Kenapa aku? Kenapa bukan dia? Kenapa waktu 2020 ni? Kenapa tak tahun lepas? Macam-macam <laughs> kita. Allah, Allah rakamkan eh, sifat manusia yang begini dalam Al-Ma'arij 20 hingga 22. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Iza masahu syarru jazu'a. Wa iza masahu al manu'a illa al muslimin muslimat dirahmati Allah apabila ia ditimpa kesusahan ia berkeluh kesah jazua dan apabila ia mendapat kebaikan ia amat kikir manua bakhil apa ni muslimin muslimat dia dapat nikmat dia dapat harta dia dapat rezeki bila ada pada genggaman dia, orang datang sikit ketuk pintu pun. Ah, Tutup-tutup pintu, bagi tahu ibu tak ada kat rumah. Tu nak minta pinjam duit lah tu. Allahu Akbar. Dia menghalang dirinya daripada menghulurkan bantuan kepada orang-orang yang Allah hantarkan. Kita pernah tak terfikir muslimin-muslimat dirahmati Allah. Kita tengah sedap-sedap makan kat restoran. Ada 50 orang yang sedang makan. Kenapa 5 orang sahaja yang orang buta sedang dipimpin itu Eh, orang yang memimpin itu tak buta. Tiba-tiba dia ambil random saja. Oh pergi meja sana, meja tengah, meja hujung. Kita pernah fikir tak? Kenapa ya? Ke dia dah ada macam filem Piramli, cerita orang minyak tu pangkah dekat pintu kan? Bukan. Ke dia tahu yang mana dia dah dapat, mana yang tidak duit? Tak, muslimin muslimat dirahmati Allah. Macam kucing, tiba-tiba banyak orang kat situ yang ada sisa makanan dalam pinggan, kenapa kucing tu datang kat kita? Kita tak fikir ke bahawa Allah yang hantarkan orang tu makhluk yang bernama kucing itu bahawa rezekinya hari ini Allah dah tentukan berada pada kita. Maka kita perintah Allah disuruh tumpangkan rezeki yang kita dapat ini agihkan kepada orang lain juga. Sebab sebenarnya melalui kantung rezeki poket kita itu ada rezeki orang lain. Buktinya cukup bulan. Kenapa kita sibuk? Oh, hutang ni bayar. U oh, kereta pula rosak. U oh, pergi klinik pula anak sakit. Rezeki doktor pula. Kan muslimin-muslimat? Tidak ada yang kebetulan semuanya atas perjalanan takdir yang telah Allah tentukan. Lalu bila kita pandang ini muslimin-muslimat, bentuk musibah apapun kekal. Jangan ada jazua berkeluh kesah. Jangan ada manua makin bakhil kepada Allah. Muslimin-muslimat, orang yang boleh terhindar daripada jazua manua ini illal musallin kecuali orang-orang yang mengerjakan solat. Ustazah, saya solat juga tapi kenapa masih ada bakhil kat hati saya? Saya solat juga tapi kenapa keluh kesah ni tak berhenti kat hati saya? Ceklah solatmu. Muslimin muslimat berapa bulan dah? 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 8 bulan dah kita dalam PKP. Ada yang memang dah tak ada kerja langsung. Kita hanya berkeluh kesah kat rumah. Berapa ramai di kalangan kita menggunakan manfaat masa yang Allah beri ini dengan perbetulkan bacaan solat. Kebacaan solat kita masa yang masa kecil dulu belajar fardu ain dengan ustaz-ustaz dekat surau. Itu je lah yang kita baca. Tak ada niat pun untuk perbetulkan. Itu baru segi rukun qawli. Ha? Apa yang kita lafazkan dalam solat. Ha? kita tak belajar pun muslimin muslimat tak ada hati pun untuk ditundukkan belajar menekuni macam mana nak khusyuk lagi dalam solat macam mana nak perbaiki solat bila kamu perbaiki solat kamu akan hilanglah jazuah akan hilanglah manua Allah muslimin muslimat awal PKP bulan 3 berapa ramai yang berkongsi dengan ustazah Syukur PKP ustazah saya bukan buat qabliyah zuhur tu dua rakaat tapi saya uh, fokus setiap sebelum zuhur tu saya nak buat empat rakaat solat sunat qabliyah alhamdulillah mampu teruskan tak? Jangan empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat selepas zuhur, sunat, qabliyah, ba'diyah, beria-ria. Fardu zuhurnya entah ke mana. Ha, masa fardu zuhur buat main-main saja. Kenapa? Muslimin-muslimat sedangkan yang wajib adalah fardu zuhur. Perbaiki ya ibadah kita. Itu maksud ustazah. Tapi bila telah 250 hari lebih kita berada dalam PKP, solat sunat pun kita tak buat. Dah terbiasa bersantai-santai, duduk saja. Allahu Rabbi muslimin muslimat dirahmati Allah. Kita mengakui kita berkeluh kesah dengan Allah. Kita mengakui kita ada manu'a. Rasa macam, oh, kenapa orang asyik datang minta ke aku je ni? Penat aku cari rezeki ni." Allahu akbar kerana kita tidak menghayati solat kita itu sebenarnya lambang tunduk patuh kita kepada Allah. Khusyuk. Apa itu menundukkan hatinya bukan saja di dalam solat tapi juga di luar solat. Allah bagi nikmat ada orang PKP ini rezekinya makin mencanak naik. Bukan macam tersekat. Betul tak muslimin muslimat? Masya-Allah ada sahabat-sahabat saya yang diangkat oleh Allah dengan makin banyak sedekahnya sebab dia kata, oh, dapat buat bisnes dari rumah Ustazah, syukur sangat-sangat. Oh jadi saya nak bersyukur pada Allah ni dengan macam mana. Tak melupakan orang-orang yang patut diberi perhatian. Itu kan amanah-amanah Allah untuk kita. Okey, muslimin, muslimat yang menonton pada hari ini Saya nak habiskan juga sebab tadi berjanji tiga ciri untuk hari ini Maka yang terakhir adalah mengkhianat sesuatu amanah Uh, ha, ada kan Nabi SAW sebut di awal-awal buku ini dulu Antara orang-orang munafik itu apabila diberi amanah Dia mengkhianati amanah itu uh, ha, Kita pun, oh usazah, tu benda hari kat masjid saya Itulah Usazah orang suruh jadi benda hari masjid Dia pergi beli rumah banglo, renovate pula pakai duit masjid Contoh, kita bukan main nampak lagi salah orang Itu ha, orang tak amanah, benda hari tak amanah Kita nampak hot tu saja tapi kita ni banyak Allah beri amanah masa, Allah beri amanah sihat, Allah beri amanah anak-anak tapi nak kejut anak bangun, bangun sebah yang subuh pun eh tak naklah bang nanti lari pada rumah pula. Kita tak gunakan qul anfusakum wa ahlikum nara pelihara diri kamu muslimin muslimat dirahmati Allah pelihara seluruh ahli keluarga kamu daripada api neraka Allah lalu kita berkhianat dengan amanah apakah amanah Allah anak-anak tu ah kita kata biarlah bang dah besar pandailah dia silap selagi mana anak itu daripada kandungan lahir jadi kanak-kanak jadi remaja jadi dewasa dah hadiahkan kita cucu muslimin muslimat jangan pernah takut untuk menegur kerana Allah bawa mereka ke jalan-jalan Allah. Tapi mengikut caranya lah, kanak-kanak masih boleh dipiak telinga di rotan. Remaja kita kena berkawan. Dah dewasa bagikan contoh-contoh, dekatkan mereka dengan kita pasti mati, pasti meninggalkan anak zuriat keturunan kita. Eh, Cara bagaimana untuk kita masuk menegur supaya mereka makin dekat dengan Allah. Okey? Terakhir ini, muslimin-muslimat saya bacakan. Mengkhianat sesuatu amanah adalah seseorang yang mendapat kepercayaan daripada orang lain tetapi ia tidak memenuhi amanah yang dipercayakan kepadanya. Ha, kan? Kitab ni menjelaskan kepada kita dalam konsep yang kita biasa faham. Orang A beri amanah kepada orang B. Orang B boleh mengkhianati orang A. Kadang-kadang si pengkhianat ini daripada kalangan keluarga sendiri. Kadang-kadang si pengkhianat ini daripada BFF yang dulu BFF sekarang jadi musuh dan tak mustahil yang dulu musuh sekarang jadi BFF ia muqallibal qulub Allah yang maha membolak-balikkan hati. Muslimin muslimat dalam Islam amanah wajib dijaga dan dipelihara agar tidak menghilangkan kepercayaan dan kejujuran Orang yang tidak amanah Sekali dia tidak beramanah Muslimin muslimat Sukar Macam dulu-dulu Daripada usaha kecil Diceritakan tentang Pengembala kambing kan Tolong orang kampung Harimau dah makan kambing-kambing aku Rupanya saja nak buat lawak kan Kerana apa musim bosan Duduk-duduk tengok kambing makan rumput kan Rupa-rupanya muslimin-muslimat Orang yang tidak amanah ni Antara sikapnya adalah suka menipu Ha, jadi, bila dah datang sungguh-sungguh harimau, orang tak datang dah tolong dia. Barulah dia sedar, ni sikap aku dah ni. Kita kebanyakannya nak dibegitukan dulu kah? So, jadikan COVID-19 ini, Allah telah menjentik hati kita, menghentak kita ha, yang dulunya tidak beramanah kepada Allah untuk menjadi manusia yang sungguh-sungguh beramanah. Nyawa kita ni, muslimin-muslimat, masa yang kita ada ni, harta benda yang kita ada, seluruh hujung rambut sampai hujung kaki yang kita ada ni, Allah amanahkan untuk gunakan kejalan Allah. Manfaatkan sungguh-sungguh. Tapi kita mengkhianati. Ha, ni bukan lagi dalam hablum minannas. Okay? Um, jiran suruh kita apa? Suruh kita jagakan rumah dia. Dia pula yang pandai-pandai. Ha, selama jiran saya duduk dekat overseas setahun, dia bagi kunci rumah dekat saya, jag jagakan rumah tiba-tiba dia jadikan homestay pula. Ah ha? muslimin muslimat jadikan homestay masuk setiap kali orang sewa 300 ringgit ah ha? masuk dekat dia. Jiran tu tak tahu rumah ai okey ke okey je dalam hati masyuk kat dia. Tak jaga amanah kan muslimin muslimat. Perbuatan mengkhianati sesuatu amanah adalah dilarang dan tergolong amalan orang-orang yang akan mendapat kemurkaan Allah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Tengok kata-kata Allah. Zazai tak bukan orang alim, tapi tolong bacakan saja Al anfal 27. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhal الذين آمنوا لا تخونوا الله و الرسول و أماناتكم وَتَخُونُوا أَمَانَاتِكُمْ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ Hai orang-orang yang beriman Ayat ni Allah seru orang beriman Semoga kita lah orang beriman tu eh, ha, Muslimin-Muslimat Allah sayang pada orang beriman Alah usah amanah-amanah ni benda kecil je Kecil lah bagi orang yang memang kufur kepada Allah Tapi orang beriman kepada Allah Muslimin-Muslimat Dia sangat-sangat takut Allah boleh ke saya nak pegang kunci awak ni? Ah ha, nanti suruhlah bagilah juga kunci pada saudara-saudara yang duduk dekat ni. Manalah tahu saya takut tak amanah dengan awak ni. Saya terguna pula ruang pos kereta. Contoh muslimin muslimat dirahmati Allah. Apa pun kena minta izin pada tuannya. Walaupun kita pemegang amanah kena minta izin pada tuannya. Jangan mudah-mudah. Okey. Ayat ini muslimin muslimat perintah kepada orang-orang beriman janganlah kamu mengkhianati Allah dan Rasul dan juga janganlah kamu mengkhianati amanah yang dipercayakan kepadamu sedang kamu mengetahui kita tahu duit ni orang amanah kat kita kita tahu orang tu cakap jangan cerita kat orang ya kita pula yang sedap-sedap cerita dekat orang tak apalah dia bukan tahu pun ai cerita kat you Faham tak muslimin-muslimat dirahmati Allah? Itu simple. Tapi kita duk buat juga. Kita tak sedar itu adalah ciri munafik yang ke-42. Baik. Kata Nabi SAW. La imana liman la amanata lahu. Waladina liman la ahdahu. Allah Allah. Belum beriman bagi orang yang tidak beramanah. Dan tidak ada agama bagi orang yang tidak memegang janji. Nabi sebut. Tadi kata-kata Allah ayat Quran. Now kata-kata Rasulullah. Rasulullah yang mana? Muhammad yang hidupnya tak pernah menipu. Mulia lisan Nabi SAW. Apa kata Nabi? Belum beriman bagi orang yang tidak beramanah. Asal orang beri amanah dikhianat. Itu bukan orang beriman. Oh sebutkan main. Ya ayuhal amanu. Ya akulah tu. Akulah tu sebab aku tak tinggal sembahyang. Tapi bab amanah hancur. Allahu Akbar. Dan tidak ada agama bagi orang yang tidak memegang janji. Berjanji tapi dimungkiri. Berjanji tapi dimungkiri. Tapi dia solat tak tinggal usazah. Sedekah dia banyak. Asal berjanji kamu mungkiri, itulah manusia yang tidak menjaga amanah. Jadi muslimin-muslimat, Quran dah cerita, hadis dah cerita, kitab ini ditutup dengan khulasah daripada penulis ada ulama yang mengatakan apabila ada seseorang yang tekun mengerjakan solat, puasa, mengerjakan haji dan banyak mengerjakan amal soleh tetapi ia tidak beramanah terhadap sesuatu maka menjadi sia-sialah amal mereka dan tiada memperolehi petunjuk dan dimurkai Allah ya rab ciri yang ini terakhir kita sebut ini muslimin muslimat dirahmati Allah mengkhianati amanah Allahu Akbar Maka menjadi sia-sialah amal mereka Kita duk rasu Saya banyak kumpul amal ni Ustazah Rupanya bila nak dipersembahkan kepada Allah Kantung amal kita tu kosong Seolah-olah musim-musim selangor tak ada air ni Kita tak ada air di baldi yang bocor Bila kita dah sampai rumah Kenapa kosong baldi ni lah Rupanya baldi ni bocor Penat je kita angkut Ya Rab Muslimin-Muslimat dirahmati Allah dan tiada memperoleh petunjuk. Dek, kerana kita tak jaga amanah tadi, kita khianat akan amanah. Allah tak sudi mencampakkan hidayah ke dalam hati. Kenapa ya usaha saya dah belajar banyak tapi kenapa susah sangat saya nak buat? Cek mungkin kita munafik di sisi Allah kerana tidak menjaga amanah. Dan paling ngeri, khulasah kitab ini menyatakan orang yang tidak menjaga amanah ini dimurkai Allah. Bila sebut dimurkai Allah, muslimat dirahmati Allah. Kita kabur gini sajalah kat diri kita. Kalaulah kita seorang isteri, dimarah oleh suami nak balik rumah pun takut. Oh, ibu boleh tak tumpang tidur kat rumah? Kenapa suami tengah marah saya tu? Nak tidur rumah ibu lah. Ha, contoh kan muslimin-muslimat. Macam mana kita nak balik rumah ketika ahli rumah sedang marah pada kita? Okay? Sekarang macam mana kita nak balik bertemu Allah ketika Allah sedang murka pada kita? Kenapa Allah murka? Kerana kita bersifat munafik. Apa tadi? Muslimin-muslimat dirahmati Allah. Keadaan ciri yang ke-40, keadaan ciri yang ke-41, keadaan ciri yang ke-43. Ini untuk titipan buat muslimat Masjid Al-Mu'minun ha, Subang. Muslimin-muslimat, satu, buang terus sikap kita yang suka membazir. Okay? Dua, jangan lagi berkeluh kesah. Eh, kita sedang dalam musibah pandemik COVID-19. Hentikan keluh kesah. Takut orang yang berkeluh kesah ni nanti berakhir di tempat yang tidak ada akhirnya keluh kesah. Itulah neraka Allah na'udzubillah. Yang ketiga, mengkhianati sesuatu amanah. Please stop. Setiap kita adalah pemimpin. Eh, kita memimpin keluarga kita, apatah lagi pemimpin ketua kampung, pemimpin negara, jauhlah lagi. Bagaimana kita memegang amanah Kita jangan caci maki fitnah memfitnah Neraka lah tempat dia Usazah oh, Kan main lagi Yang kita ni pemimpin dalam rumah pun Kita ni staff kepada bos kita pun Berapa ramai kita tidak amanah Patutlah macam Terasa sukar nak diberi hidayah oleh Allah Terasa sukar nak mendapat petunjuk Kerana Allah sedang murka pada orang-orang yang demikian Na'udzubillah